Assalamualaikum dan selamat petang. Hari ini saya nak review sebiji kancil. Ini kancil ni nampak standard, kancil belalang. Yang ni customer daripada Kuala Lumpur. Dia punya luaran nampak standard. Tapi hati-hatilah kalau atas highway tu nak main cucuk-cucuk. Kereta ni berjantungkan enjin LCEFRR. Nampak standard tapi dia punya dalaman dia tebal, ada tebal. Hati-hati jika nak cucuk kereta ni atas highway. Enjin EFRR turbo. Enjin ni tak banyak modifikasi lah. Kita hanya buat tukar Semco dengan radiator alloy. Kita buat ni ikut kehendak owner. Okey, yang blow off owner cakap dia tak nak pasang, dia nak pasang yang biasa je. Kejap lagi petang ni owner nak datang ambil, kita nak pergi test running dulu kereta ni sebelum serah dekat owner. Okey, macam biasa lah, jom ikut kita nak pergi running. Jom. Okey, kita try boosting enjin LCEFRR turbo. Petang ni owner nak datang ambil dah kereta ni. Owner nak bawa balik ke Kuala Lumpur. Yang ni enjin LCEFRR auto turbo. So, aircon ni adalah sejuk aircon ni. Yang penting aircon sejuk, power steering dia ringan dan enjin padu. Okey lah, enjin dia smooth lah. Dia punya sistem gear masuk smooth. Enjin pun power. Okey, alhamdulillah enjin tip top. Tiada masalah sempuk. Sistem gear pun okey. Masuk cun-cun. Okey, kepada owner, kejap lagi boleh datang ambil kereta ni. Dan kepada customer-customer yang berminat untuk convert kancil anda, bolehlah kunjungi kami di Pakai Tumbuh Garas Semambu, Pahang. Apa-apa boleh WhatsApp-WhatsApp. Dan kepada customer yang WhatsApp tu, saya lama balas, saya minta maaf banyak-banyak. Tapi saya akan balas satu persatu. Okey, berminat boleh WhatsApp ataupun call je. Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum.